Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua, berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Terima kasih memilih kami waktu ini. Buletin pagi 21 Januari anda bersama dengan saya Siti Khadijah Jaafar. Tajuk utama pagi ini. Joe Biden angkat sumpah Presiden Amerika ke-46. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Joseph Robinette Biden Jr atau Joe Biden mengangkat sumpah sebagai Presiden Amerika Syarikat ke-46. Lafaz sumpah itu dilakukan di hadapan Hakim Mahkamah Agung John Roberts di Bangunan Capitol Washington DC. That Joseph Robinette Biden Jr do solemnly swear that I will faithfully execute That I will faithfully execute the office of President of the United States. Office of President of the United States, and will to the best of my ability, and will to the best of my ability, preserve, protect, and defend, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. Thank President. You. Biden, 78 tahun, bekas naib Presiden Amerika Syarikat dan senator veteran. Ia sekaligus menamatkan penantian 34 tahun Biden yang pertama kali mencuba nasib bertanding bagi jawatan Presiden pada 1987. Pada usia 78 tahun, beliau juga adalah Presiden yang tertua. Terdahulu Kamala Harris, 56, selaku wanita pertama dan individu pertama berketurunan Asia Selatan yang dilantik sebagai naib presiden Amerika Syarikat mengangkat sumpah di hadapan hakim Mahkamah Agung Sonia Sotomayor Buat pertama kali dalam sejarah 200 tahun, upacara angkat sumpah Presiden dan naib Presiden kurang meriah kerana kehadiran orang ramai terpaksa dihadkan berikutan pandemik COVID-19. Malah tragedi rusuhan penyokong Trump dua minggu lalu mendorong pihak berkuasa mengerahkan 25,000 anggota berkawal bagi mengelak sebarang kejadian yang tidak diingini. Laman di hadapan bangunan kapital dihiasi kira-kira 200,000 bendera sebagai simbolik menggantikan orang ramai yang tidak dapat dijemput bagi memeriahkan majlis bersejarah itu. Kerajaan Sarawak bersetuju untuk membayar 30% pinjaman perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN pelajar kelahiran negeri itu. Secara keseluruhan, inisiatif berkenaan membabitkan sejumlah 9,634 orang pelajar dengan syarat tertentu. Inisiatif ini hanya layak bagi pelajar yang telah membayar sekurang-kurangnya 30% daripada pinjaman PTPTN mereka dan Kesan Sarawak akan membayar 30% daripada baki pinjaman tersebut. Sejumlah RM30 juta ringgit diperuntukkan oleh kerajaan negeri untuk inisiatif berkenaan. Setakat ini pihak Yayasan Sarawak dan PTPTN masih dalam peringkat akhir proses dokumentasi. Katanya pelajar yang belum mencapai 30% pembayaran hanya perlu meneruskan bayaran sehingga mencapai syarat berkenaan. Jelasnya tiada tempoh yang ditetapkan bagi pelajar untuk layak mendapat bantuan berkenaan. Pun begitu inisiatif sama turut dipanjangkan kepada 3,715 orang pelajar yang membuat pinjaman dengan Yayasan Sarawak. Sebelum ini, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg mengumumkan inisiatif berkenaan pada Isnin lalu dalam meringankan beban pelajar negeri itu. Unit pemusnah bom UPB Ibu Pejabat Polis Kontingen Johor memusnahkan sebutir bom tangan yang ditemui di bawah sebatang pokok di Jalan Kemuliaan 1 Taman Universiti Skudai Johor baru petang semalam. Hasil siasatan mendapati bom berkenaan adalah bom lama jenis hand grenade PRB-36 berukuran 11.5 cm panjang dengan ukur lilit 20 cm. Tinjauan di lokasi kejadian mendapati anggota polis mengawal ketat lokasi bom yang ditemui. Semua laluan keluar dan masuk ditutup sebagai langkah keselamatan. Bom berkenaan dimusnahkan tanpa ada sebarang insiden tidak diingini berlaku ataupun kerosakan harta benda. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara ACP Rupiah Abdul Wahid dalam kenyataan dikeluarkan berkata, tindakan memusnahkan bom itu dilakukan menggunakan teknik high order melalui kaedah elektrik. Jelasnya setakat ini tiada motif dan ancaman jenayah dilaporkan susulan penemuan bom berkenaan. Satu sindiket pengedaran dadah yang menjadikan Malaysia sebagai negara transit tumpas dalam serbuan yang membawa kepada penemuan dadah bernilai lebih 11 juta ringgit 15 Januari lalu. Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Yong Le Chu berkata, serbuan dilakukan di enam lokasi berseingan di Lembah Klang serta di utara dan selatan semenanjung. Serbuan membabitkan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman dan Kuala Lumpur itu menahan enam lelaki tempatan berusia 29 hingga 58 tahun. Sejumlah 100.92 kg ketamin dan 59.995 kg heroin base bernilai RM11 juta ringgit dirampas. Hasil siasatan pihak polis mendapati pergerakan pengairan dadah yang dirancang oleh sindiket Mula dari selatan menuju ke utara semenanjung untuk dihantar ke luar negara melalui jalan laut. Dalam sebuah yang dijalankan ini, sebuah rumah sewa yang digunakan sebagai stor transit penyimpanan dadah telah berjaya dibongkar Polis turut menyita enam buah kenderaan pelbagai jenis, 21 barangan kemas, dua utas jam tangan mewah dan wang tunai berjumlah RM423,829. Empat daripada suspek mempunyai rekod jenayah lampau berkaitan jenayah dan dadah dan dua daripada mereka juga positif dadah jenis metafetamin dan ganja. Kesemua suspek direman tujuh hari sehingga Jumaat ini. Di Kedah, seorang lelaki sanggup menggunakan wang kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang dikeluarkan melalui program ISINAR untuk menyewa lori membawa muatan daun ketum. Suspek ditahan ketika membawa muatan 1.5 tan daun ketum di Jalan Kampung Tongprok, Padang Kerbau, Pendang selasa lalu. Ketua Polis Daerah Pendang, Deputi Superintendent Aris Syam Hamizah berkata, suspek ditahan oleh anggota polis yang melakukan rondaan selepas mengesan lori berkenaan dipandu dalam keadaan mencurigakan. Hasil pemeriksaan di dalam lori uh, mendapati 80 karung kanvas yang mana uh, mengandungi daun ketum dianggarkan seberat 1,500 kilogram bersamaan 1,5 tan. Hasil siasatan, suspek mengaku mengambil upah sebanyak rm ringgit bagi setiap perjalanan untuk menghantar daun ketum itu dari Kuala Nerang ke Seremban Negeri Sembilan. Dia menyewa lori rm ringgit sebulan bagi kegiatan itu selain untuk perkhidmatan penghantaran barang. Suspek berumur 33 tahun itu direman selama 4 hari hingga Jumaat ini. Kes disiasat di bawah Seksyen 30 Kurungan 3 Akta Racun 1952. Dalam pada itu, polis mengesahkan menerima laporan berhubung penahanan seorang pegawai dan tujuh anggota pasukan simpanan persekutuan FRU oleh Jabatan Pelindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Negeri Sembilan kerana disyaki menyimpan daging haiwan dilindungi ahad lalu. Ketua Polis Negeri Sembilan, Datuk Muhammad Mat Yusof berkata, sesatan kes berkenaan dikendalikan pihak perhilitan. Nasihat saya supaya bukan saja polis, orang awam pun sepatutnya janganlah... Uh melakukan kesalahan ataupun apa ni dari segi dari segi uh, melanggar peraturan ataupun undang-undang terkait -undang ni dengan uh, menangkap, menembak, memburu dan sebagainya. Beliau ditemui selepas meninjau sekatan jalan raya sempena pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di Plaza Tul Seremban Labu. Terdahulu, pegawai dan anggota FRU Cawangan Seremban itu ditahan berhampiran kawasan empangan Talang Kuala Pilah. Pemeriksaan oleh pihak perhidupan ke atas kenderaan dinaiki mereka menemui plastik mengandungi hidupan liar di Syakki Pelanduk. Kes disiasat mengikut Seksyen Akta Pemuliharaan Hidupan Liar. Sementara itu di Seremban, tiga anggota polis berpangkat korporal dari Balai Polis Seremban 2 ditahan reman bagi membantu siasatan kes rasuah membabitkan seorang bapa yang mahu menukar sel lokap anaknya. Perintah reman empat hari sehingga Sabtu ini dibenarkan penolong kanan pendaftar. Ketiga-tiga anggota berumur antara 33 hingga 35 tahun itu ditahan di pejabat SPRM Seremban. Mereka disyaki menerima sogokan RM180 daripada bapa seorang tahanan di lokap bagi menukar sel lokap anaknya. Seorang daripada suspek turut dipercayai menerima suapan RM50 daripada individu yang sama bagi menghantar makanan untuk anaknya di lokap polis Remban 2. Kes dilaporkan berlaku September tahun lalu. Sasatan dilakukan di bawah Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL memperketatkan urusan kemasukan individu berkaitan ke pasar borong Kuala Lumpur bermula esok dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Dalam satu kenyataan, DBKL memaklumkan individu seperti pemilik kedai, pekerja dan pemborong perlu mengemukakan salinan keputusan saringan COVID-19 diiktiraf Kementerian Kesihatan dengan tarikh tidak lebih dua minggu sebelum dibenarkan masuk. Individu berkenaan juga perlu melepasi pemeriksaan suhu badan yang tidak melebihi 37.5 darjah Celsius dan mendaftar dengan aplikasi MySejahtera. Peraturan lain antaranya mengemukakan pas pelesen dan pas pekerja. Selain mematuhi SOP digariskan Majlis Keselamatan Negara, individu yang gagal mematuhi arahan terbabit tidak dibenarkan memasuki dan berurusan di Pasar Borong, Kuala Lumpur. Jalan utama dan bangunan di loji air Jabatan Air Paitan di Beluran Sabah Musnah akibat kejadian gelong soran tanah. Kejadian berlaku malam selasa lalu di kilometer 127.5 Jalan Paitan Kanibungan di daerah kecil Sukut Beluran. Ketua Polis Daerah Beluran, Superintenden Kasim Muda berkata insiden itu membabitkan pejabat dan kuartas loji air Jabatan Air Paitan. Bagaimanapun, tiada kaki tangan yang menghuni di kuartas perkenaan. Hujan berterusan sejak seminggu lalu dipercayai menyebabkan berlaku gelongsoran tanah itu. Tindakan awal dilakukan Jabatan Kerja Raya Sabah termasuk meletakkan tanda amaran laluan ditutup di kawasan terjejas. Berikutan kejadian itu, pengguna dinasihatkan menggunakan laluan alternatif iaitu jalan lama ke kota Kinabalu. Widat Business Group Sendirian Berhad bakal membina sebuah pembangunan bercampur di Langkawi. Menteri Besar Muhammad Sanusi Makno memaklumkan, pelaburan itu akan membabitkan projek jangka masa antara 15 hingga 20 tahun dengan nama Widat at Langkasuka. Sekarang ni proses uh, tanah sedang dikendalikan oleh Pejabat Tanah Langkawi dan juga PTG. Selepas uh, selesai proses yang dikendaki oleh undang-undang, projek itu boleh mulalah. Banyak sektor lain, Nasri, Commercial, uh, Sukan, Hospital, Universiti, Perumahan, macam-macam lah. ya yeah. So, banyak-banyaknya yeah. yeah, tumpu pada high-end? High-end, ya. ya high-end. Nilai kasar pembangunan projek itu dijangka mencecah 40 bilion ringgit, membabitkan keluasan 800 hektar. 90% pembangunannya terdiri daripada kawasan tebus guna laut. Jelasanusi kerajaan negeri bersedia menjadi pembudah cara untuk menerima pelaburan berterusan dalam projek terbabit. Tumpuan katanya adalah bagi memastikan Langkawi terus menjadi destinasi pelancongan utama. Selaras statusnya sebagai Pulau UNESCO Global Geopark. Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia Finas mencadangkan syarikat produksi yang sedang menjalankan aktiviti penggambaran di enam negeri yang bakal dilaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP agar segera pulang ke lokasi masing-masing. Ketua Pegawai Eksekutif Finas Ahmad Idham Ahmad Nazri berkata, ia bagi mengelakkan sebarang kekangan dan kesulitan memandangkan aktiviti penggambaran tidak dibenarkan di kawasan yang dikuatkuasakan PKP. Dalam kenyataan dikeluarkan, Ahmad Idham mengesyorkan syarikat produksi yang ingin melakukan perjalanan pulang membabitkan rentas negeri seharusnya mendapatkan kelulusan daripada polis terlebih dahulu. Sijil perakuan pengambaraan SPP yang dikeluarkan FINAS perlu disertakan sebagai dokumen sokongan. Tambahnya lagi, FINAS akan memaklumkan perkembangan terkini dari semasa ke semasa melalui medium hebahan media dan laman sesawangnya. Sebelum ini, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan seluruh negara kecuali Sarawak akan berada di bawah PKP mulai esok hingga 4 Februari. Besar impaknya. Pantas menampilkan proseding kemampuan. ini secara dan kewangan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV 3 laporan antarabangsa. Sekurang-kurangnya tiga maut dalam satu letupan dipercayai berpunca dari kebocoran gas di sebuah bangunan di tengah Madrid, Ibu Kota Semanyol. Menurut pihak berkuasa, kejadian yang berlaku di Toledo Street itu turut mencederakan lapan individu. Rakaman udara yang disiarkan media tempatan menunjukkan kemusnahan dan kerosakan teruk di beberapa buah bangunan berhampiran. Datuk Bandar Madrid dalam satu kenyataannya turut memaklumkan sebuah bangunan berisiko tinggi untuk runtuh susulan kejadian terbabit. Setakat ini pihak berkuasa tempatan sudah pun memindahkan penghuni di pusat penjagaan warga emas yang terjejas akibat letupan. Sesatan bagi mengenal pasti maklumat lanjut masih kiat dijalankan. Beberapa jam selepas mengangkat sumpah sebagai presiden Joe Biden serta-merta menukar beberapa polisi yang dibuat pentadbiran Trump. Biden menandatangani 17 perintah eksekutif di meja presiden di Oval di hadapan wartawan. Paling utama Biden mewartakan pemakaian pelitup muka dan penjarakan sosial di bangunan-bangunan kerajaan sebagai bukti kesungguhan kerajaan membendung COVID-19 yang sebelum ini dipandang rendah oleh pentadbiran Trump. Biden juga membatalkan penarikan diri Amerika daripada pertubuhan kesihatan Dunia WHO dan menamakan Dr. Anthony Fauci sebagai Ketua Delegasi Amerika ke WHO. Selain itu, negara Uncle Sam itu akan menyertai semula perjanjian iklim Paris yang akan diselesaikan dalam tempoh 30 hari. Turut dilihat semula peranan Suranjaya 1776 dalam kesaksamaan kaum dan membatalkan sekatan ke atas pemegang pasport tujuh negara Islam. Semua tindakan ini akan disusuli puluhan lagi perubahan dalam 10 hari akan datang. Sementara itu, keputusan Biden menukar polisi menandatangani COVID-19 menangani COVID-19 sangat tepat dengan kadar penularan yang dilihat semakin kritikal. Ini susulan dengan angka terbaru kematian di negara itu kini sudah melangkaui 411,000 kes. Menurut data dikeluarkan Universiti Johns Hopkins, Amerika Syarikat kini sudah pun mencatatkan 24.8 juta kes. Pakar kesihatan juga mengakui mereka kini berdepan cabaran dalam memastikan penularan COVID-19 dapat dikawal dengan efisien. Selain jumlah bekalan vaksin yang diterima tidak konsisten dengan peningkatan kes, hospital di negara itu juga mengalami kesesakan pesakit yang tinggi dengan lebih 200 ribu kes sehari. Biden sebelum ini juga sudah berjanji akan memastikan lebih 100 juta vaksin dibekalkan di seluruh negara dalam tempoh 100 hari pentadbirannya. Besar impaknya. Pantas menampilkan prosiding ini cara dalam urangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Keperkembangan bola sepak Liga Perdana Inggeris, Manchester United kembali merampas tahta Liga dari Manchester City selepas menewaskan Fulham 2-1 awal pagi tadi. Kuat kendalian oleh Gunnar Shoksham memulakan perlawanan di tangga ketiga selepas kedudukan di puncak Liga dua kali berubah dalam tempoh 24 jam. Begitupun tuan rumah terlebih dahulu di depan seawal minit kelima melalui jaringan Ademola Lokman. Edinson Cavani berjaya menyamakan kedudukan buat United pada minit ke-21. Bersambung babak kedua, kedua-dua pasukan saling mengasak dan Paul Pogba menyelamatkan United apabila jaringannya menejah gawang Fulham pada minit ke-65. United kini mengumpul 40 mata dikisahkan dua mata sahaja dengan City di tangga kedua. Sekian paparan pagi ini, terus patuh kepada SOP dan jaga diri. Saya Siti Khadijah Jaafar, Assalamualaikum dan salam hormat.